Pada 4 Oktober, hari Ahad, sebab tu pengadu dalam reman lagi, jam lebih kurang 6 petang, pengadu dibawa ke balai polis Sipak ke dalam bilik sebuah pegawai penyiasat kanan polis. Pada masa yang sama, seorang lelaki warga negara tempatan yang mengaku dirinya sebagai orang tengah kepada pengadu telah mendakwa beliau boleh menyelesaikan kes yang dihadapi. Okay. Cara dia nak selesaikan kes adalah menyelesaikan kes yang disiasat terhadap pengadu dan pekerjanya, membatalkan sambungan reman terhadap pengadu dan pekerjanya, memulangkan kesemua barang kes yang telah dirampas semasa sebuan, dan harganya adalah RM800,000 Malaysia. Kesemua perbualan dan tawaran wang yang diminta untuk menyelesaikan kes pengadu berlaku di hadapan pegawai penyiasat kanan ini di dalam bilik. Okay. Setelah itu, pegawai penyiasat kanan ini telah menghubungi dalam telefonnya orang yang dikatakan pakar judi supaya laporan pakar judi yang dikeluarkan adalah negatif dan kes ditutup. Pegawai penyiasat kanan ini juga telah menghubungi seseorang yang dikatakan magistrate untuk datang ke biliknya di balai polis Sipak. Dan seorang lelaki telah datang di mana pegawai penyiasat kanan ini memperkenalkan kepada pengadu, iaitu dia ini magistrate. Pegawai penyiasat kanan ini telah mengarahkan orang yang dikatakan magistrate ini untuk membatalkan sambungan reman terhadap pengadu dan pekerja. Pengadu beranggapan pegawai penyiasat kanan ini boleh menolong menyelesaikan kesnya. Pengadu bersetuju dan berjanji akan menguruskan wang seperti yang dijanjikan. Kemudian pengadu menghubungi isterinya untuk menyediakan wang pendahuluan berjumlah RM300,000 dan mengarahkan isterinya bersama rakan pengadu, seorang lelaki warga negara tempatan, untuk menyerahkan wang tersebut kepada seorang lagi suspek, iaitu orang tengah.